Assalamualaikum, salam sejahtera, salam bahagia, salam kita bersuara. Berjumpa lagi dalam satu lagi episod The Benda Boleh Bincang Show. Siaran langsung ke udara di mana lagi kalau bukan di saluran ataupun di channel Clubhouse Benda Boleh Bincang Show. Dan untuk pengetahuan atau untuk pengumuman bahawa pertama kalinya episod kita pada malam ini bukan sahaja dipancarkan secara eksklusif menerusi saluran Clubhouse, tapi juga menerusi saluran TikTok. Ya, buat pertama kalinya saya ingin maklumkan bahawa siaran rasmi The Benda Boleh Bincang Show sekarang bersiaran langsung live di dua saluran, di dua buah channel. Satu di Clubhouse seperti biasa, dan juga kita ada siaran rakaman atau replay di Clubhouse, dan juga kita ada siaran secara langsung live di TikTok live saya di TikTok Faizal Mokhtar. Boleh lihat sekarang saya sedang bersiaran langsung di dua saluran Dan untuk malam ini guys, saya lihat sebelum kita mulalah kita punya sidang, kita punya sesi pada malam ni, saya nak beritahu bahawa ada banyak update dan upgrade terbaru, ada banyak function-function baru, dan ada banyak kemaskini yang dilakukan oleh Clubhouse. Jadi saya rasa dengan kemaskini yang tak banyak sebenarnya, ada 2-3 kemaskini saja yang berlaku di Clubhouse sekarang, di aplikasi Clubhouse. Saya rasa alang-alang lebih baik saya terus buat satu pembaharuan lebih besar sikit. Alang-alang kita dah sampai episod 500 ke atas kan, atau lebih tepatnya 516 ni. Saya ingat malam ni saya nak buat pembaharuan dan pengumuman bahawa buat pertama kalinya saya akan bersiaran langsung di dua saluran. Jadi sekiranya anda mempunyai alasan atau memiliki alasan untuk tidak dapat mendengar, tak clear ataupun bosan nak Clubhouse, boleh lihat saya atau boleh ikuti saya di Clubhouse, boleh ikuti podcast ini di TikTok Faizal Mokhtar untuk konten yang sama, suara yang sama, mana lagi kalau bukan di The Benda Boleh Bincang Show. Baik, untuk episod malam ni saya nak ceritakan, saya nak kongsikan tentang satu topik yang saya rasa berlaku dalam kehidupan seharian kita, dan dah lama juga saya nak ceritakan. Topiknya agak simple tapi pengisiannya agak berat. Assalamualaikum Abang Faizal, ada echo sikit. Oh, mungkin terlalu dekat dengan mic. Okey, mungkin terlalu dekat dengan mic. Tak apa, di TikTok ada echo Kalau ada echo saya pakai mic. Siapa yang menegur ni? Terima kasih. My name di TikTok. Okey, saya pasang mic, Okey, terima kasih yang menegur tadi di TikTok. Saya cuba pasang mic Mungkin dia punya tu tak. Okey, cuba macam mana? Bagi saya respon di TikTok, macam mana audio saya sekarang? Is it getting better? Ada kedengaran ke? Siapa yang ada kat sini? Hazlan, Aina, Aiman. Okey. Okey, saya juga ingin ucapkan better. Okey, saya dah pasang mic dah. Saya juga ingin ucapkan selamat datang kepada Sabri dan juga producer kita Fadi Fauzi yang berada di bawah ini. Terima kasih. TikTok nama apa? Okey, TikTok saya tak di sini. TikTok Faizal Mokhtar. Profile picture sama saja yang anda lihat di saluran Clubhouse ni. Siapa yang mendengar di Clubhouse, TikTok saya Faizal Mokhtar. Boom. Okey, kembali kepada topik kita pada malam ni. Topik yang saya pilih malam ni ialah kekecewaan guys. Kekecewaan. Kenapa saya pilih topik ini? Mengapa saya pilih topik ini? Dan sebab apa saya pilih topik ini? Saya akan terangkan, saya akan ceritakan. Tapi saya nak beritahu penceritaan kita tentang topik malam ini, iaitu kekecewaan ataupun kecewa, akan saya pecahkan kepada dua. Yang pertama ialah apa dia punca, apa dia sebab, apa dia penyebab kita kecewa atau manusia itu mudah kecewa. Itu satu segmen satu bahagian kenapa manusia itu kecewa, atau kenapa kita rasa terkecewa dan kenapa kita rasa hampa, berduka dan sebagainya. Yang kedua saya akan kongsikan cara-cara ataupun tips-tips ataupun petua ataupun mungkin panduan menghadapi rasa kecewa, dan apakah langkah-langkah yang terbaik bagaimana kita boleh menangani rasa kecewa tu guys. Okey, mula-mula saya nak cerita tentang kenapa kita kecewa lah, apakah penyebab kita rasa kecewa. Okey, yang pertama dia guys, ini saya cerita secara random lah. Yang pertama ialah kita sebenarnya ada pengharapan, kita ada harapan yang terlalu tinggi. Okey, manusia ni,
orang seringkali memiliki harapan yang sangat tinggi terhadap diri sendiri maupun orang lain. Mungkin kita expect orang lain jadi sebegini atau sebegitu, atau mungkin kita harap orang tu jadi macam ni atau macam itu. Tapi apa yang berlaku, apa yang terjadi adalah sebaliknya. Jadi bila berlaku perkara-perkara yang tak sampailah pengharapan atau harapan tu tadi, dia akan rasa down, dia akan rasa hampa, dia akan rasa kecewa. So bila jadi macam ni, memang kita akan rasa frust betul lah. Termasuklah kalau kita letakkan harapan pada diri kita sendiri. Kadang-kadang kita ni letak benchmark, letak target atau setting level yang tinggi-tinggi. Tak kisahlah masa kita belajar dulu dalam peperiksaan ke, ataupun ketika bekerja ke, kita nak naik pangkat ke, naik gaji. So when there is too much expectation, atau kita ni letak macam-macam level yang tak sampai pun kita punya standard, kita akan rasa kecewa, dan bila kekecewaan ni hadir dan harapan ni tak dipenuhi, akan rasalah frustration atau rasa kecewa yang teramat sangat. Itu yang pertama lah, kalau kita letakkan harapan yang terlalu tinggi terhadap seseorang. Juga kita harapkan sesuatu yang terlalu tinggi pada keadaan atau situasi. Katalah malam tadi kita tengok bola kan, kita mengharapkan malam tadi pula Malaysia lawan Brazil, kita mengharapkan Malaysia kalahkan Brazil di Bukit Jalil, dengan alasan kononnya kita main kat kampung kita sendiri, kita main kat padang kita sendiri, kita main kat KL, takkan tak boleh menang. Padang tu hari kita main, training hari-hari, takkan tak boleh menang. Mungkin ada harapan begitu, tapi kita ni tak berpijak pada bumi yang nyata. Akhirnya tim bola kita kalah, kita pun gagal, kita berkecundang. Sama juga macam kita pergi makan kat restoran kan, kita makan kat kedai makan, kat warung, kat mana-mana. Bila tengok aja benda viral kan, dekat dalam TikTok, kat dalam Instagram, dekat YouTube, best ni, shock ni. Pergi makan kat tempat tu, beratur panjang, tengah panas, tengah terik kan. Tiba-tiba dah sampai turn kita duduk, kita makan, rasa tak best lah. Rasa tak sedap, tak sampai standard kita nak. Jadi kecewa. So kecewa ni, harapan yang tak terlalu tinggi ni hadir dalam keadaan yang saya sebutkan tadi. Kita ada harapan yang terlalu tinggi, we have very very high hopes for something, akhirnya apa pun tak ada, kita frust. Itu yang pertama lah. Yang keduanya, kita ni kurang tolak ansur lah. Kita tak ada toleransi apabila berlaku kesilapan atau kesalahan. Maknanya kita kurang timbang rasa terhadap kesalahan-kesalahan yang kita buat ataupun orang lain buat. Okay, Boss Sam, I hope I can get name card. Apa ni? Okay. So bila berlaku keadaan sedemikian, bila tak ada toleransi, bila tak ada tolak ansur, bila timbal balik, bila berlaku benda yang silap, yang salah ni, dia akan cenderung untuk rasa down lah. Okay, sebab apa? Manusia ni dia memang memiliki standard moral yang berbeza-beza, dan selalunya walaupun memiliki standard yang berbeza, kita sering memandang kesalahan atau kesilapan itu sebagai sesuatu yang susah atau sukar diterima. Ada orang dia memang redha, ada orang dia tak kisah. Dia kalau ada berlaku slack ke, ada berlaku silap ke, atau berlaku salah ke, dia boleh terima sebab dia tahu sebaik-baik perancang adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni manusia, kita merancang, Tuhan yang menentukan, memang betul. Tapi ada orang dia frust betul kalau dia dah belajar bersungguh-sungguh, dia dah belajar dengan tekun, siang malam study, buka buku, ulang kaji, ambil test paper dulu kan, masih belajar dekat universiti atau kat sekolah. Tiba-tiba bila dia masuk dia peperiksaan, dapat result tak skor lah, dia frust. Jadi dia salahkan macam-macam. Saya paling pantang lah, ni peribadi sikit, personal sikit. Saya paling pantang kalau orang play the blame game. Dia tuduh-nuduh. Salah tu kemungkinan besar salah sendiri, tapi dia blame orang lain. Boss Sam, saya frust dengan wanita. Okey. Jadi kita cerita pasal tu. So bila jadi macam gini kan, bila playing the blame game ni kan, ini yang saya paling pantang. Sebab apa? Patutnya orang pertama sekali yang kita letakkan kesalahan dan kita letakkan kesilapan, atau paling tidaklah kita letakkan tanggungjawab atau amanah kerana kesalahan tadi, ada diri kita sendiri. Tapi kenapa kita nak salahkan orang lain? Sebab benda tu ada kena-mena dengan kita. There must be a reason kenapa benda tu tak jadi, atau dia slack atau silap. So dia pun tak boleh terima. Bila tak boleh terima,
Itu yang menjadi satu bebanan dan tekanan yang saya rasa sukarlah orang nak proses di situ. Jadi bila hal ni membuatkan orang-orang atau sesiapa saja di luar sana sulit untuk menerima kesilapan-kesilapan, dia pun susah nak move on. Itu yang kedua lah. Dia tidak ada toleransi terhadap kesalahan. Bagi dia tak boleh terima kesalahan tu. Itu yang bahaya tu sekarang. Masyarakat moden sekarang ni kan, yang tinggal daripada tahun 2023 ni kan, memang saya nampak almost every day lah, setiap hari, tak kisahlah yang ada di dalam social media ke, secara online ke ataupun offline kat luar sana, memang hari-hari akan cuba cari kesalahan atau kesilapan orang lain. Itu yang kedua. Yang ketiga, kita terlalu banyak meluah. Kita terlalu banyak ekspresikan perasaan kita. Kita ni sensitif sebenarnya. Kita semua benda kita nak luah, semua benda kita nak mengadu, semua benda kita nak komplain. Jadi bila kita cenderung dan terlalu open, terlalu terbuka tentang perasaan kita, kita direct sangat, kita berbicara, berbual dengan terus terang, kita akan menjadi fragile, kita akan menjadi rapuh, dan sensitivity kita tu bukan satu advantage lagi dah, dia jadi satu kelemahan. So bila jadi satu kelemahan, bila kita kerap meluah, mengekspresikan kita punya perasaan, itu yang kita jadi frust tu. Okey? Tapi jika kita tak dapat ekspresikan perasaan kita dengan tepat, benda ni boleh menyebabkan konflik pula kan? Boleh menyebabkan konflik dan juga kekecewaan yang lebih berat. Itu nombor 3 lah. So itu nombor 3. Nombor 4 yang saya boleh cerita punca kita frust adalah kita ni terlalu bukan biasa terlalu perfectionist. Kita ni perfectionist sangat. Semua benda nak sempurna, semua benda nak perfect. So bila kita perfectionist, kita terlalu perfectionist, kita mudah atau cenderung mengejar kesempurnaan dalam segala hal, dalam segala benda. Jadi bila kita nak jadi perfectionist ni, kita nak mengejar kesempurnaan dalam segala hal, dalam segala benda yang kita buat, itu akan jadi masalah. Sebab tak ada manusia yang sempurna dalam dunia ni. Tak ada manusia yang sempurna. Mesti kita ada kekurangan, mesti ada kelemahan. Dan kita bila kita nak mengejar kesempurnaan ni atau nak jadi perfectionist ni, kita akan frust lah bila benda yang kita nak, benda yang kita harapkan, benda yang kita target tu kita tak dapat. Contohlah, kita tengok wayang kan. Kita tengok wayang, kita target, kita sampai awal, kita nak beli tiket, kita nak duduk tempat seat paling cantik sekali. Ini yang pernah saya alami, saya cerita kan. Kita duduk dalam, kita masuk dalam hall wayang tu, kita nak beli tiket. Kononnya datang awal ni dapat booking seat paling cantik lah, tapi sebenarnya tidak. Kita masuk wayang, kita masuk hall tu, belum masuk lagi dalam panggung lah. Kita masuk je dalam tempat wayang ni, tengok tiket habis lah. Kalau ada pun yang seat depan sekali. Sebab apa? Kita ni jenis perfectionist. Kalau ada ADHD ke OCD tu lain lah kan. Sengit sikit tak boleh, berat sikit tak boleh, sejuk sikit tak boleh, panas sikit tak boleh, tu lain, tu cerita lain. Tapi kalau kita nak sempurna ni tu susah. Dia mudah mendatangkan kekecewaan. Dan jika kehendak kita, kemahuan kita tak dapat ataupun tak tercapai lah, kita akan merasa kekecewaan yang lebih berat. Itu masalah dia kat situ. Itu masalah dia. Sebab apa? Perfectionism lah orang cakap kan. Dia bukan tak wujud, dia wujud. Tapi kesempurnaan level manusia yang kita cari. Kadang-kadang kita mencari kesempurnaan yang bukan level manusia. Yang tu boleh fikir sendirilah. Okey, itu yang keempat. Yang kelima saya boleh ceritakan, kita ni kurang support. Kita kurang support, kita kurang sokongan daripada orang-orang yang kita harap bagi kita support. Tak kisahlah orang tu kawan-kawan kita ke, keluarga kita ke, kenalan kita ke, sesiapa saja. Bila kita kurang support, kita nak masuk pertandingan menyanyi ke, peraduan menyanyi ke, kita nak pergi audition nak jadi pelakon ke, nak masuk Dewi Remaja ke, ataupun apa lagi, nak masuk macam-macam lah, ataupun nak pergi interview kerja, nak jadi pramugari ke, nak jadi pegawai bank ke, atau first time kita masuk kerja, atau masih kita grad, kita konvo kan. Kita harap orang yang kita sayang, orang yang kita selama ni harap untuk datang, tak datang, tak support kita. So bila tak ada atau kurangnya sokongan daripada orang-orang ni kan, kita akan rasa kecewa lah. Kecewa. Sebab saya sendiri pun pernah rasa benda ni. Sebab kita tak tahu yang mungkin orang lain dia punya apa ni, jadual dia tersendiri, dan kita susah nak accept kalau pada hari-hari penting ni diorang tak boleh attend. Jadi bila kita tahu
kita pula tak boleh terima, itu jadi masalah. Dan lainlah kalau orang tu memang tahu dan memang kita expect dia datang tapi tak datang, lagi masalah. Tapi dia manusia kan, dia mungkin ada isu yang lain. Jadi bila kita sering bagi perlindungan lah, kita beri sokongan atau support pada orang lain, kita expect something back in return. Itu yang kita frust sebenarnya. Jadi bila kita tak dapatkan sokongan yang kita nak tadi tu, kekecewaan ni akan berganda lah, macam saya sebutkan tadi. Alright. And then one more thing, punca kepada kekecewaan atau rasa frust ni ialah kita ni terlalu fokus pada diri sendiri. Kita pentingkan diri sendiri. Sebenarnya kita ni bukanlah tak boleh fokus pada diri sendiri, tapi fokus pada diri sendiri tu kadang-kadang sampai ke tahap pentingkan diri sendiri. Kita tak ambil pot pasal orang lain. Kita terlalu selfish lah, cerita kan. Okay. So bila kita terlalu fokus pada diri kita sendiri, kita frust sebab kita gagal nampak sudut pandang atau kita gagal nampak perspektif yang lain. Jadi dalam hidup ni, sebab kita manusia kan, kita orang, kita tak hidup dalam dunia ni berseorangan sebenarnya. Kita hidup dengan keluarga kita, dengan adik-beradik kita, dengan mak bapak kita, dengan saudara mara kita, dengan kawan-kawan kita, dengan rakan sekerja kita. So all these sort of people kita kena ambil berat juga. Kadang-kadang kan, bukan apalah, ni kisah benar lah. Ferdi pun tahu cerita ni, Ferdi. Pergi mamak kan, lepak. Lepas tu order mamak bukannya kedai fine dining, bukannya kedai mahal, bukannya kedai T20, ni mamak. So adalah seorang kawan ni, dia punya pilih menu. Patutnya sebelum pergi mamak lah dah boleh bercongak-congak, dah boleh fikir nak makan apa, nak minum apa. Paling tidak pun kalau dah sampai tak tahu nak makan apa, at least dia dah ada option dah. Ini dah sampai, minta menu, order, baca. Lepas tu dia macam drag benda ni mamak kan. Dia pada setengah orang mungkin okey, tapi bagi kebanyakan orang benda ni annoying, irritating. Sebab kau lepak mamak ni tempat yang relax, tempat yang santai. Jadi bila jadi benda macam ni, dia akan menjadi sesuatu yang merimaskan lah bagi saya. Saya tak tahulah orang lain macam mana, tapi kalau pergi mamak dah perangai macam pergi kedai Michelin star. Kalau macam pergi hotel 5 bintang, itu masalah lah. Lepas tu ada je yang tak kena. Jarang lah benda ni berlaku. Tapi benda ni berlaku pada saya, yang mana dia sampai ke level dia pentingkan diri sendiri. Yelah, kita pun tahulah, lain padang lain belalang, begitu juga dengan orang. Rambut sama hitam, hati lain-lain. Tapi kalau benda ni kerap berlaku, dia macam yelah, mementingkan diri sendiri lah. Itu yang kadang-kadang frust tu. Alright. Yang ketujuh pula saya nak cerita ialah untuk orang yang mudah kecewa ni ialah orang yang terlalu mudah dipengaruhi, easily influence. Dia mudah dipengaruh dan juga dipengaruhi. So bila mudah dipengaruhi orang lain, oleh pihak lain, tak kisahlah siapa-siapa saja kan, kita kenal atau tak kenal kan, kita seringkali atau tak dapat nak mempertahankan batas-batas, atau kita tak ada self defense mechanism. Kita tak boleh nak ni. Sebab apa? Paling senang bagi contoh, ini bukan orang perempuan, saya nak cakap benda ni senang jadi orang perempuan. Soalnya tidak, orang lelaki pun macam tu juga. Kalau macam orang perempuan, member ajak shopping, member ajak beli tu beli ini, order itu order ini dekat Shopee ke whatever, dia akan mudah terpengaruh lah. Lepas tu besok lusa dia sendiri yang terjerat, dia sendiri yang kecewa. Rupa-rupanya jadi kat orang lelaki juga. Saya pernah tengok, saya pernah lihat dengan mata saya sendiri benda terjadi kat orang lelaki. Sebagai contoh, kalau pergi mancing, ataupun pergi main golf, atau pergi tengok bola, atau pergi lepak, selalunya mudah dipengaruh dengan kawan-kawan. So bila tak jaga limit, bila tak jaga batas, atau tak ukur baju di badan sendiri, dia akan jadi masalah di kemudian hari. Sebab benda ni akan menyebabkan mereka akan rasa frust, akan rasa kecewa. Sebab dia tak tahu limit dia lah. Bos Sam, saya terpengaruh makan free. Okay, itu yang ketujuh lah. Okay. And then apa lagi reason? Sebab? Okay, lagi satu reason adalah kita mudah frust atau mudah kecewa adalah kita kurang rasa percaya pada diri sendiri. Bila kita kurang rasa percaya pada diri kita sendiri,
kita akan rasa kecewa, kita akan rasa frust. Sebab apa? Self confidence ni, keyakinan pada diri kita sendiri adalah penting. Self confidence ni penting. Wherever you go kan, sama ada kita bekerja, berkhidmat, bertugas, time belajar, time pergi outing, time lepak, time bersosial, time pergi majlis, berdating. Self confidence is very important. Tapi bila kita kurang self confidence atau tak ada rasa percaya pada diri sendiri ni, dia akan, atau paling tidaklah dia meragukan kemampuan diri sendiri ni, dia akan rasa frust. Sebab apa? Dia tak dapat nak unleash, dia tak dapat nak bongkar potensi diri dia tu, dia tak dapat nak buka apa kemampuan dia sebenar. So ini menyebabkan rasa kecewa, rasa frust tadi tu, dan dia gagal lah dapat mencapai apa yang dia nak, ataupun tujuan hidup dia. Sebab apa? Saya selalu dengar, sebagai contoh, sebagai cerita, saya selalu dengar orang-orang yang berusia lah, yang berumur, orang tua kan, orang tua ni dia masih dia muda, masih dia sihat, ataupun even before that masih dia bujang, masih dia ada ruang dan peluang atau kesempatan untuk buat apa yang dia nak, tapi dia tak buat. Dia delay, dan akhirnya bila dia delay dengan alasan tak ada confident atau tunggu masa, tunggu waktu, so minggu jadi bulan, bulan jadi tahun, tahun jadi bertambah-tambah lah benda tu, sampai dia tua dah, dia dah terlepas peluang tu, dah tak ada dah. So ini bukan saja soal kecewa sebab tak ada percaya diri sendiri, tapi sebab dia menunggu sesuatu yang tak pasti, dan dia menanti perfection, kesempurnaan masa dan keadaan dan suasana tadi itu menyebabkan dia frust. Tapi dah terlambat lah, sebab dia dah tua, dia dah berusia, dia dah lepas dia punya prime, dia punya waktu-waktu prima untuk dia lakukan benda tu kan. So ini memang sesuatu yang kita rasa kita kena fikir sedalam-dalamnya, macam mana kita nak get rid of this issue atau problem lah. And then mungkin saya nak tambahkan lagi punca atau sebab kita rasa frust atau kecewa ni adalah kita ni terlalu banyak mengambil tanggungjawab. We have too much responsibility. Sama ada tanggungjawab ataupun responsibility tu kita yang ambil, kita yang sukarela to be responsible for any type of jobs ataupun kerja ataupun tanggungjawab atau peranan itu orang yang berikan kepada kita. Jadi bila kita mengambil tanggungjawab yang terlalu banyak dan terlalu besar untuk kita harungi dan hadapi ataupun laksanakan, kita akan rasa terbeban, dan seharusnya benda tak kita boleh elak, sebab kita pun tahu apa kita punya limit, apa kita punya skill set, kepakaran, pengalaman. So when these sort of things happen, kita lupa sebenarnya bahawa tanggungjawab itu memang tanggungjawab kita, tapi sebenarnya kita boleh agih-agihkan, kita boleh bagi pada orang lain, kita boleh serah pada orang lain. Sebab apa? Kita punya plate tu, kita punya pinggan tu dah penuh dah. Katakan tanggungjawab tu ibarat macam lauk lauk kita makan nasi campur tu kan, kita ambil lauk tu, lauk ni untuk bagi kita kenyang kan, atau kita tengah berselera ni kan. Tapi kalau semua kita ambil, bukan setakat pinggan tu aja penuh, perut kita penuh, dan kita pun mungkin membazir, jadi benda tu satu yang sia-sia lah, rugi. So dia akan buat kita rasa lelah, kita rasa lemah, kita of course rasa kecewa dan hampa tu lah. Kalau kita tak dapat selesaikan tugas tu dengan baik, belum sempurna tau, dengan baik. So itulah dia guys, tanda ataupun punca ataupun sebab orang-orang ni mudah kecewa. Dan selalunya seringkali kita mempunyai standard yang terlalu tinggi, dan kita tak mampu nak berusaha atau lebih ikhtiar untuk lakukan yang terbaik. Bukan sebab kita tak nak buat yang terbaik, tapi kita tak tahu kita punya limit, dan kita tak dapat mempunyai harapan kepada benda tu pada diri kita sendiri atau orang lain, dan akhirnya kita frust. Itu antara punca-punca ataupun sebab. Itu satu bahagian. Itu punca ataupun sebab kenapa kita rasa kecewa, dan kenapa kekecewaan atau frustration itu berlaku. Okey, untuk yang bahagian dua sebab dah pukul 11 ni kan.
Dah part 1 kita dah habis. So part 2 yang pukul 11 ni, ke atas ni saya nak cerita tentang bagaimana kita nak menangani, menghadapi ataupun kita nak mengatasi rasa kecewa dengan rasional lah, dengan bijaksana. So there's a lot of petua atau tips atau panduan yang saya boleh cernakan di sini kan. So sebelum tu saya nak beritahu kan, orang yang suka simpan rasa kecewa atau kekecewaan ni, dia akan mempengaruhi kesihatan fizikal kita dan mental kita. This is true guys. Physical, mentally, atau mungkin emotionally juga, ataupun spiritually, kalau kita tak tahu macam mana nak handle. Dan lebih buruk lagi guys, kalau kita dapat fahami, kalau kita dapat dalami atau selami rasa kecewa yang benar-benar kecewa ni kan, dia boleh ubah kita punya peribadi. Dia boleh ubah kita punya attitude, kita personality, kita bad mood, setiap masa kita rasa nak marah. Sebab apa? Sebab rasa kecewa tu dah makan diri kita. Itu yang berbahaya tu. So akibatnya kita punya perilaku kita punya tindak tanduk kita akan sedikit demi sedikit berubah atau berbeza dari kebiasaannya. Jadi tak cukup dengan itu perasaan kecewa tadi tu, dia akan berakhir atau berpenghujung dengan kebencian. Dengan kebencian terhadap diri sendiri dan juga pada dunia lah. Sebab dia terdapat penuh tadi rasa kecewa kan. So itu kata pakar-pakar psikologi lah yang saya sempat research atau saya baca sebelum ni kan. Jadi bila kita kecewa atas sebab-sebab yang terlalu personal atau terlalu peribadi, macam kita rasa kecewa sebab kehilangan, kesedihan, itu sebenarnya bertitik tolak di situ lah kita boleh mengubah tu. Dan dalam hal ni juga mungkin agak sukar atau sulit kita nak handle sendirian lah. Kita mungkin perlukan pertolongan orang lain, orang yang kita rasa boleh atau rasa memang tahu macam mana nak handle kecewa tu bersama-sama dengan yang kita. Okey, tips dia guys yang saya nak bagi. Yang pertama sekali, ini on top of my list yang saya boleh bagi adalah kita kena terima. Kita kena terima takdir. Kita kena terima takdir dan ketentuan yang berlaku. Sebab apa? Ya, memang kecewa atau kekecewaan itu memang sesuatu yang menyakitkan. Jadi tak ada salah pun kita nak rasa kecewa. Itu sebagai daripada sikap dan sifat peribadi kita sebagai manusia. Jadi kita tak boleh nak sangkal. Kita jangan sangkal sebab benda tu akan terjadi juga. Tak ada manusia pun dalam muka bumi ni tak pernah rasa kecewa. Okey, apalagi yang boleh menyembunyikan kekecewaan di sebalik senyuman atau tawa girang. Berapa lama pun awak nak simpan kan, berapa lama pun awak rasa awak nak cover awak punya rasa frust atau kecewa ni, akhirnya dia akan terlihat juga. Percayalah dekat saya ni. Dan saya nak beritahu, nombor satu, kita kena terima. Dan kita nak elak benda ni supaya menjadi makin berat, makin pedih dan sedih. Dan bila kita terima kekecewaan ni, perasaan ni dia sedikit dan mungkin akan berlalu dan pergi dengan lebih cepat, dan kita boleh menjalani kehidupan dengan lebih baik. Dan penerimaan terhadap ketentuan dan takdir ni, dia akan membolehkan kita mengubah rasa kecewa tadi supaya lebih menghargai diri sendiri dalam hidup. So whatever it is, perkataan dia selain daripada kita nak sebut tadi tu, terima kekecewaan, ialah kita redha. Kita redha guys. Apa pun jadi kita redha. Kun fayakun, kalau Tuhan kata jadi, jadilah. Whatever happens, happen. Apa yang jadi akan terjadi, apa yang berlaku tetap berlaku. So ingat, hujan akan berhenti. Hujan akan berhenti, dia tak akan turun 24 jam. Walaupun kita pernah tengok hujan turun 24 jam kan, tapi 24 jam pun lepas tu dia akan berhenti juga. Hujan pasti berhenti. Okay, itu nombor pertama lah. Yang kedua adalah kita timbang tara atau kita evaluate kita punya expectation. Sebenarnya tadi saya sebut punca dia, kita kecewa sebab kita punya expectation terlalu tinggi kan. Tentunya harapan ataupun expectation yang kita mahukan itu kena
sampai menyepa atau standard supaya dia tak boleh menimbulkan atau tak akan berlaku kecewaan disebabkan tak sesuai kepada atau tak tally dengan pengharapan kita. So kita kena ingat benda ni sebab pengharapan atau harapan kita inginkan tu kena masuk di akal lah dan adil untuk diri kita sendiri dan untuk semua orang. Contoh dia, saya rasa semua boleh fikir sendiri apa ya. Kalau tak kita atau saya lah sarankan kita ubah harapan tadi tu menjadi sesuatu yang wajar, sesuatu yang kena ataupun tepat pada kita punya kemahuan dan kehendak. Jangan paksa-paksa benda ni. Kalau paksa-paksa dia memang susah atau tak akan jadilah. Okey. Dan seterusnya saya boleh bagi tip untuk hilangkan rasa kecewa atau nak hindari rasa kecewa lah. Cuba buat sesuatu yang menyenangkan hati lah. Yang menjedapkan hati. Sebab kita ni kalau sifat rasa kecewa ni memang tak baik untuk kita punya kesihatan lah, masa saya cakap awal tadi kan. Sebab ini adalah satu idea yang kurang bijak lah kalau kita simpan rasa kecewa dan kita tak lawan rasa kecewa tu kan. Sebab ada benda memang kita tak boleh nak miliki, ada benda yang kita tak boleh nak simpan, dan memang ada benda tu memang bukan kita punya pun. Jadi kita kena lakukan hal-hal yang positif, yang boleh mendatangkan sesuatu yang berganjaran lah, yang ada kita ganjaran di masa depan. So lakukan sesuatu yang kita sukai. Kalau macam saya akan pergi tengok wayang, saya akan tengok TV, saya akan baca buku atau baca komik, saya akan lepak untuk kita nak hilangkan rasa frustasi tu kan. Ataupun kita tanamkan semangat-semangat yang baru lah, supaya tak berlaku benda-benda yang tak sepatutnya dan kembali sejarah tu berulang. Okay guys, so kita kena lihat dari sisi atau sudut yang positif. Mungkin hari ini mendung, mungkin hari ini hujan, mungkin hari ini gelap, tapi esok lusa kita tak tahu. Kita tak tahu apa yang akan terjadi. So kita kena ambil langkah baru dalam hidup, dan kita kena pastikan langkah yang kita ambil tu adalah langkah-langkah yang boleh menjelmakan atau boleh melahirkan atau boleh mewujudkan perasaan yang lebih berbunga lah. Itu yang penting guys. Okay, and then mungkin saya nak tambah lagi, kalau saya rasa tak dapat pergi tengok bola ke, atau tak dapat tengok wayang ke, atau nak pergi konsert tiket dah habis ke, saya selalu akan pergi berjoging guys. Saya suka berjoging, saya suka berjalan, berlari untuk redakan tekanan atau rasa frust lah, atau rasa stres kan. Sebab bagi saya ini satu progressive muscle relaxation. Ya, saya punya berat badan pun dah bertambah kan, so saya kena lah. Saya kena ada this progressive, saya bagi terminologi atau saya menamakannya progressive muscle relaxation. Lepas tu saya balik daripada exercise tu, lepas saya mandi, saya akan cuba dapat power nap sikit. Penting tidur kan. Ada orang dia kecewa, dia pergi makan. Itu satu tip yang baik juga. Makan, yelah, dia stres kan. Soalnya orang perempuan lah makan coklat, makan aiskrim kan. Macam saya makan tu ya, tapi satu lagi yang saya suka buat ialah tidur lah daripada exercise tadi kan. And then mungkin saya akan menulis, sebab saya suka simpan buku nota, buku journal. Saya akan menulis, saya akan tulis, saya akan titipkan apa yang terbuku dalam buku nota tu tadi. Sebab ada orang kata, orang bijak pandai pernah berkata, if you write something on paper, on a empty page, on a book, 50% daripada masalah kita tu atau kita punya rasa bungkam dia itu akan hilang atau selesai. 50% tau. Daripada keluar dalam exercise tadi kan. So manage all those things yang boleh kita rasa relax, and maybe treat yourself to something, macam saya tadi, treat yourself to something like a movie ke, a new book ke, a new comic ke, pergi wherever you want to pergi lah, holiday ke, yang boleh buat kita rasa tenang lah, dan kita boleh hilangkan rasa frust tadi. And ada orang dia suka spend time dengan dia punya pets, dengan binatang peliharaan dia, kucing ke apa kan. Itu pun boleh menenangkan rasa frust tu tadi. Kalau sesiapa yang ada kucing atau pet kat rumah kan, arnab ke kura-kura, whatever lah. Itu salah satu cara kita nak distract diri kita daripada rasa kecewa atau feeling atau perasaan yang tak sedap daripada tidur tadi kan. Then
Last but not least, ini my personal favourite lah, selain daripada menulis tadi kan, iaitu saya suka mendengar muzik guys. Mendengar muzik ni penting. Mendengar muzik ni, apatah lagi muzik-muzik yang kena dengan jiwa kita, yang jiwa kena dengan sanubari nurani kita, memang best. So yeah, that is the best terapi atau the best remedy yang saya boleh bagilah kita dengan muzik. So I think that's it guys untuk episod hari ini. Seperti biasa, jangan lupa untuk follow saya di Clubhouse ini, The Benda Boleh Bincang Show, dan bermula daripada hari ini dan hari akan datang serentak dengan saya punya saluran Clubhouse. Saya punya Clubhouse pun ada live juga. So kita buat serentak lah Clubhouse dan juga TikTok. Siapa yang terlepas siaran secara langsung ni boleh dengar balik daripada awal. Kita ada replay dan rakaman di house atau di room ataupun di Benda Boleh Bincang Show punya channel. Boleh dengar balik kat sana. Saya harapkan semua dalam keadaan baik. Jangan kecewa-kecewa sangat guys. Kita ni manusia memang ada dibekalkan rasa kecewa untuk kita bangkit balik. Kita terus rasa bersemangat untuk menghadapi hari-hari esok. So sampai jumpa lagi guys. Saya Faizal Mokhtar, mengundur diri. Jaga diri, hiasi pribadi. Assalamualaikum. Ini adalah episod 516 The Benda Boleh Bincang Show dengan topiknya kekecewaan. Bye-bye.